Baik kah? Sebelah ni bukan surau. Kunci eh. Tu buka. Kami di surau sekarang kan. Jom lah. Duduk belakang. Dah masuk waktu kah? Sudah. Oh, di sini sini apa? Shalom. Sini Kelang. Kelang. Kalau kiri tak, kan? Tak jauh kan? Dengan dekat je. Dah masuk. Dah masuk. Dekat pukul 2 terus. Ya. Kita di dikelilingin oleh ladang kelapa sawit ya tuan-tuan. Kami ni ingin ambil wuduk lah sebab kami nak sembahyang.